Sambutan terlalu dingin diterima daripada orang awam terhadap talian hotline dan bilik gerakan khas yang diwujudkan bagi melaporkan aktiviti perjudian di ibu negara sejak ia diperkenalkan 20 Julai lepas oleh polis kontijen Kuala Lumpur. Walaupun identiti pemberi maklumat mengenai premis perjudian dirahsiakan, namun masyarakat masih takut membuat laporan. Jelas Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Seri Mazlan Lazim, polis serius dalam membanteras judi dan mahu kerjasama serta maklumat oleh orang awam bagi membanteras kegiatan itu di kawasan mereka. Kalau mereka bagi maklumat, identiti mereka ni kita rahsiakan. Kita jamin. Maksudnya kita tidak akan bagi tahu kepada orang lain tentang maklumat ni datang dari mereka ni. Memang macam tu. Even mereka pun muka mereka tak perlu datang. Kita cuba maklumat je. Call je. Kalau kita tengok memanglah handphone dia ada lah kan dia bagi. Tapi saya dah very strict on this matter. Pegawai saya yang bertugas bilik gerakan tu, you tak boleh nak disclose kepada siapa. Tak boleh nak beritahu kepada siapa ada maklumat ada ke tidak. Ada direct order lah. Yes. Kita tak boleh, kita beritahu dia, you tak boleh keluar apa-apa kenyataan, apa-apa benda siapa yang bagi, semua you tak boleh. Kalau dalam mereka keluar ni, tindakan buang kerja. Kita akan ambil tindakan dari mereka ni. Sampai macam tu kita beritahu. Terdahulu, beliau merasmikan program Jom Ronda dan perasmian Kabin Ronda Awam Polis dan Tentera Rapat Kawasan Rukun Tetangga KRT Taman Koperasi Polis Fasa 2. Pada program itu, Datuk Seri Mazlan mengingatkan anggota Skim Rondaan Sukarela SRS Rapat KRT supaya tidak bertindak sendiri bagi sebarang tangkapan awam ketika rondaan cegah jenayah. Sebaliknya, suspek perlu diserahkan kepada polis bagi tindakan lanjut. SRS perlu diberikan pendedahan dan pengetahuan mengenai undang-undang dalam melaksanakan tangkapan awam terhadap kes-kes seperti pecah rumah, samun dan rogol supaya mereka tidak tersilap mengambil tindakan. Peranan wanita dalam pembentukan negara amat penting, bukan sahaja penggerak kepada generasi.